Kenapa dia dah jadi pocong? Stand by. Kampang. Roll camera. Ini yang penting apa? Boleh. Kau kena mampus pula. Boleh. Alamak, pocong tu kena hati. Action. Okay. Dah hentai. Apa kau nak baca Forest kat? Run, Forest! Run! Dia tak ada baca Forest eh? Run, Forest. Kaki dia kaki sakit polio tu. Apa? Forest kat? Run, Forest! Run! Jumaat. Hah? Jumaat eh? Okay. Dah tu tak ada. Mula tak ada. Lepas tu kau ada. Kau aku juga. Jelmaan. Jelmaan yang mendatang. Hatiku tak abang, mati tiba-tiba dalam diri yang menentukan. Kata kau fakati aku, tak di debu. Berapa? Apa tu? Semua okay, teropeng sana. Ha. Semua? Ha. Eh, berapa? Pocong dah selalu. Ha, pocong ni. Pocong ni keting kau cak. Cak? Cak? Minta api. Minta lagi dua. Minta api. Minta lagi dua. Minta kasih lah. Minta kasih lah. Abang ini baju apa baju? Yang mula-mula tadi. Baju biru tu. Biru ni kan pocong yang duduk. Boleh tak?